Yang kedua, pemandu berhema. Maksudnya pemandu yang cermat lah. Uraikan lagi. Maksudnya pemandu berhema ini Dengar lah. Diam, dengar. pemandu yang sentiasa yang menitik beratkan daripada keselamatan keselamatan penumpang dari bas, dari situasi jalan, dan banyak lagi lah yang perlu dititik beratkan. Maksudnya dia nak selamat lah. Ya, sentiasa mengamalkan keselamatan. Okey. Oi, diam. Jadi yang ketiga, kebersihan dalam bas. Jadi penumpang ini sangat menitikkan kebersihan. Sebab sebelum dia orang pergi bekerja, dia orang nakkan destinasi dari perjalanan itu sentiasa dalam keadaan bersih, supaya dia orang nanti sampai di tempat kerja dan tidak dapat pressure lah. Itu yang penting. Jadi yang keempat, pemandu yang jujur, mesra, sopan santun, adil dan menepati janji. Maksudnya pemandu yang jujur, misal kata penumpang ada tertinggal apakah dalam bas, wallet kah, bag kah, apa-apalah yang tinggal dalam bas. Jadi pemandu yang jujur mestinya mengembalikanlah barang-barang tersebut. Lepas tu mesra, sentiasa mesra dengan penumpang. Jangan suka nak marah penumpang ataupun apa-apa benda yang... Ada ke marah penumpang? Kadang ada juga pemandu yang marah dengan penumpang. Ada booking. Dia marah macam mana? Dia marah macam mana? Maksudnya mungkin disebabkan... Ada booking ke? Ada booking. Itu dari selalunya biasa masalah booking lah. Kalau yang penumpang selalu marah, driver selalu marah sebab dia tak booking. Lepas tu dia naik. Lepas tu dia pun selalunya marah-marah juga dengan pemandu ni. Sebanyak pemandu pun selalu marah dengan penumpang tersebut. Kejadian macam itulah selalu terjadi. Lagi? Yang kelima, menyediakan perkhidmatan hiburan seperti wifi, radio, TV. Kalau boleh makanan dan minuman pun disediakan dalam bas. Penumpang nak yang macam tu lah. Ada penumpang yang nak macam tu. Sebenarnya apa yang kita janjikan? Apa yang syarikat janjikan? Wifi, radio dengan TV lah yang sentiasa beroperasi. Ada audisi. Tapi ada, betul? Ada. Memang itu janji telah Tepati. Dulu ditepati, tapi sekarang sudah Tidak ditepati. tidak ditepati. Kenapa tidak ditepati sekarang? Sebab wifi pun banyak yang tidak dapat digunakan sebab tak tahu masalah apa. Poster semua tidak boleh. Lepas seperti radio banyak sudah hancur. Memang tidak beroperasi. Memang langsung tidak beroperasi. TV langsung jadi hiasan saya lah dalam bas. TV pun hiasannya? Jadi hiasan saya. Boleh simpan dalam kaca. Simpan dalam kaca? Dalam kaca. Jadi itulah yang selalu bagian penumpang yang tak berpuas hati lah, sebab yang apa yang telah dijanjikan itu mereka tidak mendapati lah. Jadi sekarang kita ke bagian kedua, andaikan Anda pemandu. Jadi apa yang kita sepakati di sini, kita sebagai pemandu, kita tak naklah penumpang yang badan berbau busuk. Sebab ada setengah penumpang tu, kebanyakan yang laluan yang ada orang dari luar, maksudnya seperti arwan, itu sentiasa berhadapan dengan penumpang yang berbadan bau busuk. Jadi kalau misalnya kata penumpang itu berbadan bau busuk, dia boleh menjejaskan juga penumpang yang lain. Misal kata kita menggunakan van yang kecil, jadi dia punya bau badan itu boleh dihidu oleh banyak penumpang yang lain. Itu boleh boleh menjejaskan lah pernafasan baik dari driver maupun penumpang yang lain. Keselesaan lah. Okey, lagi? Lepas tu makan dan minum serta meninggalkan sampah. Ini paling tidak suka lah bagi saya. Sudah makan, lepas tu bawa kari lagi, minum kasih tumpah, serta meninggalkan sampah di serta-merta. Kadang malam minggu penumpang kadang minum arak, mabuk, naik bas. Lepas tu tak suka penumpang. Saya nak tanya, dalam bas ada bakul sampah ke? Ada bakul sampah. Tapi macam van tak ada. Tapi masalah sekarang penumpang kalau dia makan, lepas dia makan itu kadang
sisa makanan tu dia tak ikat, dia tak buang dekat tong sampah. Itulah suka orang yang terlebih Dia dari buang, teknik. kadang dia makan tumpah, lepas tu air pun tumpah, dia biar macam tu siap lah. Jadi macam tu, misal kata kari kan, kalau dia sudah makan tumpah, jadi bas tu otomatik akan berbau busuk. Lepas tu kita nak sampai dekat poin itu, kita nak ambil orang lagi. Jadi macam mana kita masa itu mungkin kita tiada masa untuk membersihkannya, sebab mungkin kadang bas yang terlalu besar. Lepas tu mungkin malam cuci bas pun tidak ada. Jadi kita pun perlu berehat juga pada malam tersebut. Jadi itu faktor utama juga yang boleh menyebabkan driver boleh naik angin. Lepas itu tak suka penumpang buat bising di dalam bas. Sebab banyak kes juga kita dapat. Ada juga penumpang yang suka bercerita terlalu bising sampai boleh menjejaskan pemanduan driver lah. Itu sebab kita driver ni kena konsentrate dalam kita punya pemanduan. Sebab banyak hal kita kena jaga dari segi keselamatan kita punya bas dengan kenderaan-kenderaan yang lain yang berlaga dekat jalan raya. Lepas itu yang nombor 4, kurang ajar. Ini ada juga penumpang ini yang selalu letakkan kaki di atas dashboard. Dia letak kaki atas dashboard? Di atas dashboard. Sebab macam coaster tu, dia duduk depan. Laki perempuan? Selalunya lelaki lah. Selalunya lelaki. Lepas letak di atas dashboard, ditegur, dia buat juga. Jadi kita ni sebagai kita sebagai driver ni, kita punya tindakan cuma memberitahu saja lah. Lebih daripada itu tak boleh buat apa-apa. Okey. Lepas itu tidak hormat pemandu. Maksudnya kadang penumpang ini dia macam mana? Dia tidak hormat pemandu ni macam apa? Ditegur tadi tu dia buat tak tahu je. Macam dia tegur, dia tak buat tak tahu, dia ambil indas dia semuanya. Lepas tu dia memang langsung tiada hormat dengan pemandu lain lah. Turun tanpa memberi. Lepas tu yang nombor 6 ni, penumpang suka merosakkan harta benda dalam bas. Ini yang paling banyak terjadi. Dengan keadaan kursi yang koyak, Dia rosakkan? Dia rosakkan. Dan tempat sampah dekat belakang tu kadang ditarik sampai tercabut. Lepas itu lubang aircon selalu patah. Itu semuanya kita bukan budak-budak dari D1 pun boleh menjaganya. Tapi ini orang penumpang yang sudah bertaraf, yang orang cakap sudah taraf yang tinggi, bekerja sebagai profesional, tapi benda ni tetap juga terjadi. Ini kita tidak suka ni, penumpang suka merasakan harta benda di dalam bas. Jadi saya ingat itu sajalah untuk pembahasan kali ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Sikit dia mulai lah yang 5 tu. Mulai lah steering. Tu 5S lagi tu. Yang 5 apa? 5. Ini kita punya nama kumpulan 5S. Maksudnya apa maksud kumpulan tu? 5S. 5S ini sejalan. Maksudnya kita ada 5 jalur. 5 jalur. Maksudnya kita seiring, apapun kita buat kita kena seiring, bersarti. Lepas tu sejalan, maksudnya apapun kita buat kena sejalan lah. Lepas tu sekata, apapun yang kita sepakati, itu semua kena sepakati atas sepakatlah dari setiap Baru kita sekata. Sepakat. Lagi. Sepakat jangan sambung. Maksudnya seperti itu. Jadi apapun kata keputusan yang telah kita buat itu, kita kena sehati sejiwa lah dengan dia. Jadi sehati. Sehati macam itulah maksudnya. Kalau kita sudah sepakat, jadi apapun yang kita buat, kita kena sehati. Seia. Seia. Lepas itu sejiwa ni. Jadi kita kan ada satu kumpulan, lepas kena sama-sama bekerja sama. Lepas tu untuk menghayati untuk menindaklanjuti kita punya program ini kena sejiwa. Kalau tidak, benda itu tidak akan jadi. Okey, bagus.